Sekurang-kurangnya 15 sekolah terjejas ekoran daripada hujan lebat serta ribut yang melanda beberapa kawasan di ibu negara. Menteri Kerja Raya Datuk Sri Alexander Nanta Linggi berkata, Jabatan Kerja Raya JKR sedang menjalankan semakan dan siasatan lanjut bagi mengenal pasti dengan lebih mendalam jenis dan tahap kerosakan. Sekolah yang terjejas membabitkan 7 di bawah Pejabat Pendidikan Daerah PPD Pudu, iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Desa Perdana, Sekolah Kebangsaan SK Yaakob Latif, SK Salat South, SK Danau Perdana, Sekolah Jenis Kebangsaan Jina SJKC Jalan Imbi, SK Kokrin dan SMK P Methodist. 6 di bawah PPD Keramat iaitu SK Setapak, SK Kampung Baru, SMK Puteri Wilayah Asrama, SMK Sri Titiwangsa, SK Kementah dan SMK Taman Melati, manakala 2 lagi di bawah PPD Sentul iaitu SMK Jinjang dan SK Seri Nilam. JKR sudah menasihatkan pihak sekolah termasuk guru-guru dan pelajar supaya mengelak daripada memasuki kawasan terjejas sehingga keselamatan lokasi berkenaan dipastikan dalam keadaan yang selamat.